Okey, hello, assalamualaikum semua. Okey, kali ini saya nak tunjukkan ataupun kongsikan dengan anda semua. Kita ada aplikasi terbaru. Apps ni adalah dia berdasarkan Telegram. Ia adalah bot apps ataupun Telegram bot. Yang mana kita integratekan e-commerce system ke dalam bot ini. So, kalau anda nak test kita punya Digistore bot ataupun Telegram Commerce Bot, anda boleh search di dalam aplikasi Telegram di dalam telefon anda, EW Alpha Bot. Ini adalah versi store untuk English menggunakan USD. Dan kalau untuk pengguna di Malaysia, anda boleh gunakan search My Kedai Bot. Di bawah ini ada dia punya alamat bot yang telah kita serap untuk ringgit Malaysia ataupun untuk interface bahasa Melayu. Okey, basically apa tujuan Digistore ni ialah kita nak bagi memudahkan seller-seller di luar sana yang mana anda boleh terus menjual servis ataupun produk anda di dalam aplikasi Telegram. So kita try dulu, kita tengok dulu apa fungsi-fungsi yang ada. Kemudian kita akan masuk detail lah satu persatu features yang ada. So kalau anda search di dalam Telegram, so kita ada dua bot ni lah, EW Alpha Bot untuk English version USD dan juga My Kedai Bot untuk Ringgit Malaysia dan interface dia bahasa Melayu. So bila anda search bot ni, anda masuk. Sebagai contoh, saya akan pergi ke yang bahasa Melayu bot, My Kedai Bot. So ini adalah My Kedai Bot. So kita clear semula, kita lihat. Alright. Okey, anda juga boleh search di Telegram, My Kedai Telegram untuk uji sendirilah fungsi bot ini dan macam mana anda rasa bot ini boleh bantu bisnes anda untuk terus berkembang dan juga close sales lebih cepat menggunakan Digistore. Okey, kita start. Bila dah check dengan bot ini, kita akan tekan start. Okey, kita akan dipaparkan dengan selamat datang. So, welcome notes ni kita boleh semua kita boleh customize. Selamat datang ini teks kita boleh customize di dalam web panel. Okey, secara automatik kita akan dibawa kepada menu di bawah ni. So, di bawahnya akan ada beberapa menu untuk e-commerce shop ataupun Digishop anda di dalam aplikasi Telegram. So untuk access button di bawah ni, kalau dia tersembunyi, anda boleh klik yang di bahagian message bar bawah ni, anda boleh klik button icon yang ada 4 kotak. So icon 4 kotak ni anda tap di sini, so dia akan bawa naik button inilah. So keyboard button ni. So untuk explore katalog yang ada di dalam kedai ni, anda boleh klik tab dekat shop. Okay, shop dia akan buka kategori yang ada di dalam kedai anda lah. So anda boleh gunakan bot ini untuk menjual 24 jam. So anda boleh kategorikan produk anda di bawah kategori-kategori yang anda boleh set sendiri apa kategori yang anda nak. Satu kategori ataupun banyak kategori pun boleh. Okey, sebagai contoh kita lihat let's say kita gunakan Digistore ni untuk cafe, restoran untuk mendapatkan order daripada pelanggan, daripada pelanggan yang datang kan, dia nak order terus dalam Telegram dia. So kita pergi ke contoh di sini kategori menu makanan. So bila tap di kategori menu makanan, so bot ini akan senaraikan kategori yang ada lah. So sebagai contoh kita ada satu saja di sini. So kalau anda ada banyak, ada mi, nasi goreng, air-air dan lain, anda boleh masukkan anda kategori yang berbeza lah. Okey, so sini disenaraikan, contoh sini ada 4 jenis menu. So bila customer tu nak order, dia boleh klik tap pada Mi Curry Special sebagai contoh. Selepas tu dia akan display lah details berkaitan menu tersebut. So ada gambar, so ada harga, ada title dia, tajuk dia, apa benda dan juga apa-apa penerangan lah berkaitan menu tersebut. So ada gambar semua. So kalau dia nak order untuk 5 orang, dia boleh, customer boleh tambah kuantiti sama seperti apps Foodpanda, GrabFood dan lain-lain.
Tapi ini mudah, terus dalam Telegram saja, tak perlu buka website. So kalau dengan 5 orang, okey, dia terus klik order ini, dia akan tambah ke dalam bakul customer tersebutlah. So ni curry special telah ditambah ke dalam bakul. Alright. So bakul itu kat mana? Bakul itu sama dengan shopping cart lah. So untuk lihat apa ada dalam bakul order anda, anda boleh tap di bawah-bawah ni. Bawahnya ada keyboard bakul. So bila tap di bakul, dia akan listkan apa yang telah anda tambah ke dalam bakul tempahan anda. So tadi kita dah order mi curry special 5 bowl, 5 mangkuk. So RM20 setiap satu, sama dengan RM102 lah. Dia akan displaykan kira siap-siap total. So kalau anda tak nak ataupun anda nak kurangkan kuantiti dia, nak edit kuantiti, so dia akan jadi 4 unit. Dan kalau anda nak buang, anda tak jadi nak cancel untuk order ni, anda boleh tap pada buang yang ada pangkah. So bakul anda akan kosong. So muka sedih lah kat situ sebab tak ada order. Okey, kita lihat pula kalau untuk cafe punya situation. Okey, untuk menu minuman pula. Sebagai contoh, kalau customer nak order air, so dia boleh order lah dalam menu minuman. Di sini menu minuman. So ini adalah menu yang ada untuk air. So customer order mangga special. Okey, mangga special, ini ada gambar, description dan contoh kita nak terus order yang ini kan. So kita order. Kita tap order ni, dia akan masuk ke dalam bakul tempahan. So jus mangga special dah ditambah ke dalam bakul. Alright, so kita nak bayarlah. Kita boleh terus bayar di dalam ni, dalam Telegram. Anda juga boleh set settingnya untuk bayar kemudian. So maksudnya dalam Telegram ni just untuk tempahan saja. So selepas tempahan, submit tempahan. So seller kedai akan check dia punya Telegram untuk notifikasi lah order list daripada meja mana customer siapa. So nanti bayar dekat cashier counter lah. So kat sini saya nak demo untuk pembayaran online terus. So maksudnya dia buat tempahan air, menu semua dan terus bayar. So tinggal seller just tinggal prepare makanan saja dan hantar ke meja. So telah ditambah. So kita boleh tap terus kepada pembayaran. Okey, di sini kita akan dibawakan ke in-app browser. So dia akan keluar ini, pop-up ini, open link. So kita kena open untuk buka payment gateway punya interface lah. Untuk check out dan pilih payment gateway. So untuk transaction ni memang selamat sebab kita integrate dengan payment gateway yang amat credible lah. So apa anda perlu isi di sini, anda boleh tengok di sini atasnya ada card item ni, apa yang kita order. Jus mangga 1 unit. So nama ni dia akan automatic letak nama Telegram kita. So kita just isi saja. Untuk ini sebab item ni dia delivery untuk macam Foodpanda ke lain-lain kan, so ada delivery, so kita just isi sajalah. Tapi anda juga boleh set untuk menu cafe, tak perlu masukkan detail delivery, just masukkan email saja dah cukup. Masukkan email saja dah cukup untuk buat tempahan. So ini adalah contoh yang ada delivery lah. So untuk order delivery ke rumah, so isikan alamat and then shipping ni kita boleh select free, anda boleh letak charge ke lain-lain. Shipping method. Okay, payment gateway kita boleh integrate dengan macam-macam payment gateway yang ada di Malaysia ataupun international pun boleh. Dan juga kita boleh integrate dengan, sebagai contoh, kita boleh integrate crypto payment menggunakan Bitcoin, Litecoin, ETH dan lain-lain lah. Dash, Doge semua ada. So anda dia boleh support. So kalau nak COD pun boleh. Kalau nak FPS online banking pun boleh, kita boleh suggest payment gateway yang reliable. So seller boleh daftar semua payment gateway, mana-mana payment gateway yang sesuai. So kalau nak PayPal pun boleh, nak bill please pun boleh, perfect money pun boleh. So ada banyak option untuk payment gateway. Kenapa kita perlu guna payment gateway ni? Sebab seller biasanya kalau anda nak terima pembayaran online, kita perlu display nombor account kan dekat WhatsApp ataupun Telegram kepada customer. So bila kita display maklumat account ini, so dia ada nama,
dia ada nombor akaun. So ini adalah maklumat rahsia sebenarnya. Kita tak boleh display secara public macam tu sajalah. Lagi satu, kita takut juga nanti kita punya akaun tu dijadikan macam akaun keledai mana-mana kan. Lagi satu, kebaikan Taman Gateway ni adalah bagi mengelakkan seller kena scam receipt yang palsu ataupun schedule transaction. So banyak case sekarang, seller jual bagi nombor akaun dan customer tu dia bagi receipt tapi dia dah edit sebagai successful. Ataupun dia bagi receipt yang untuk schedule payment yang mana dia boleh cancel kemudian. So seller banyak yang tertipu bila dapat resip-resip macam ni, dia dah siap barang apa semua tapi duit tak masuk. So ini untuk mencegah masalah tersebut lah. So Taman Gateway ni semua kebanyakannya adalah free, pendaftaran adalah free. So kalau individu pun boleh daftar guna IC saja dan dia akan terus masuk ke dalam akaun bank anda. So dia akan ambil masa dalam satu hari macam tu lah untuk clearance. So tak ada, kebanyakannya tiada yuran bulanan atau tahunan. Dan dari segi charge, ya, setiap payment gateway ni ada charge masing-masing. Dan kebiasaannya mereka ni akan charge per transaction. So yang paling murah, kita boleh suggest sebagai contoh untuk chip, toy, pay, bill, please. Dia boleh, dia akan charge RM1 per transaction. So kalau macam tadi, kita order. Ini kan kita order air ni, jus mango special ni harga dia RM10. So bila menggunakan bayar guna payment gateway ni, dia akan tolak RM1 daripada total order ni lah. So maksudnya besok dia akan clear ke dalam akaun bank kita sebanyak RM9. So RM1 kita dah bayar untuk servis payment gateway ni. Okay, so tak apalah kalau kita bayar RM1 pun, janji dia punya transaksi tu selamat dan dapat elak daripada scam. Dan juga maklumat kita tidak bocor kan. Okey, sebagai contoh saya nak settlekan payment ini. So saya dah pilih sini FPS online banking menggunakan chip gateway. So chip ni ada amat reliable. So kalau anda nak buka store, anda sebagai seller nak buka store, nak daftar chip boleh hubungi kami untuk setup account chip payment. So dia free saja untuk setup, tak ada masalah. Okey, so kita boleh terus place order. Klik pada press order. Sekarang kita akan masuk ke test gateway untuk chip. So di sini tunjuk test mode lah sebab kita bukan buat actual transaction. So kalau transaksi sebenar, bila select FPXB2 sini, dia akan keluar semua Maybank 2U, CIMB Click, semualah Afin Online, semua pilihan dan kita kena login, request tag dan sebagainya. Tapi kat sini kita nampak contoh untuk pembayaran yang sukses. So kita boleh just tap saja test success. Okey, selepas kita contoh kita dah selesai semua payment Maybank 2U dan dia akan kembali kepada Telegram beserta kita punya summary lah. Kita punya summary tempahan. Okey, so dia akan message semula tadi kita dah pembayaran kan, kita masuk ke checkout gateway. Dan dia akan message yang ini, message terbaru kita dah terima sebagai buyer ni. Kita dah beli new order number, menggunakan payment gateway apa, tarikh sekian-sekian, orders list. Ini juga, little ni juga akan dihantar kepada seller lah. So seller boleh proses lah untuk delivery, hantar ke mana, ada alamat siap, ada nombor telefon, email. Dan order status sekarang processing. So maksudnya di bahagian seller sana, seller tengah buat packing ataupun bancuh air ke apa. Dan untuk seller, dia boleh update dia punya untuk order status ni di dalam web panel. So nanti seller juga akan ada bahagian web panel untuk dia masukkan semua menu-menu atau produk atau services. Dan di situ juga boleh lihat statistik data order. Anda boleh check order dan mark order itu sebagai complete ataupun cancel ke macam mana, boleh update semua status. Anda boleh download semua maklumat daripada user anda. So ia amat penting untuk anda monitor ataupun tengok performance jualan anda lah. So dia akan ada chart semua, summary bulanan jualan berapa. So itu amat membantulah untuk sellers. So ini sebagai paparan di dalam mobile ini adalah untuk buyer lah, untuk buyer. So kita akan dapat kita punya summary order macam ni.
Okey, so bila dah dapat, anda juga boleh tengok di bahagian bawah ni ada lihat account. Anda boleh tengok senarai order-order terdahulu lah kat sini. So, dia akan keluar keyboard baru di bawah. So, anda boleh tap pada my order. Dia akan senaraikan order-order kita yang terdahulu lah. Ada macam-macam jenis order ni. So, sebagai contoh yang ini 1,800 kan kita tengok. Okey, apa ini? Ini untuk produk package percutian. Okey. So, dia ada kat sini. So, kita tengok order status dah complete. So maksudnya kita dah dapat lah semua voucher-voucher ni, order satu dah complete. So ada history kat sini lah order kita. So kalau kita nak order contohnya benda baru, sebagai contoh untuk seller yang menjual digital product seperti voucher, tiket, online course dan apa juga produk yang tak memerlukan delivery. So kita kembali kepada menu utama, kita tengok seller juga, kita tengok macam mana ke caranya. So kita tengok shop, kita tengok catalog digital product. Sebagai contoh kalau seller yang jual digital product, kita boleh tap digital product. So di sini kita ada beberapa produk, sebagai contoh produk e-book. So kalau anda nak jual e-book ke prepaid, game card, top up, voucher percutian, voucher tiket, tiket, voucher holiday, semualah yang berupa soft copy ataupun anda boleh PM atau WhatsApp kemudian untuk send details selepas pembayaran. Ini adalah contoh digital product yang tak perlu delivery. Okay, sebagai contoh kita pilih sini voucher holiday 3 hari 2 malam. So di sini anda sebagai seller juga boleh update gambar produk tersebut, title, dan juga anda boleh setkan harga itu sebagai sales ke apa, semua boleh set. Anda boleh bagi description kat situ, dan kalau seller buyer nak beli, so dia dah pilih quantity satu dan tap pada order ini. Untuk perkataan order ini tu pun kita boleh customize ya. Sebagai contoh kita boleh tukar order ini tu sebagai okey beli yang ini atau beli sekarang, macam tu. Kita boleh edit semua, boleh fully customize. Okey, so sekarang kita dah buyer tu dah masukkan voucher tu ke dalam bakul. So kita check semula bakul buyer. Okey, dalam bakul ada, kita dah tadi dah order. So voucher kita dah order online voucher. Kita nak ambil quantity dia sebagai 2. Kita nak increase quantity, so dia akan kali 2, 35 sama dengan 70. So daripada bakul ni juga boleh terus kepada pembayaran. Maksudnya kita boleh teruslah buka ke checkout. So sekali lagi kita akan masuk ke bahagian untuk pembayaran. Okey, saya masukkan email anda. So email ni penting supaya anda boleh terima receipt daripada payment gateway nanti. So semua receipt daripada payment gateway ni, setiap gateway ni dia akan basically dia akan hantar satu email lah menyatakan payment success ke apa ke. So penting sebagai rujukan anda. So kita bayar kali ni kita guna gateway Bill Please pula. Okay, Bill Please. Okay, Bill Please kita guna simulator payment. So Bill Please pun boleh accept my bank to you, online banking dan lain-lain. So sekarang ni kita guna Bill Please simulator. So untuk digital product, so anda tak perlu isi delivery info yang tadi yang banyak-banyak, alamat apa semua. So dia cuma perlukan nama dan telefon sahaja. So kita dah masukkan email tadi. Kemudian ini adalah by default dia akan ambil nama kita daripada Telegram lah. So basically kita tak perlu nak isi lagi details ni. So anda just check item, betul quantity dan kemudian click button pay. So tak perlu susah-susah kat sini. Proses dia straight forward daripada atas sampai ke bawah. Okay, so kita test untuk payment ini success. Setelah sebagai contoh kita dah masuk Maybank to you tadi, dah key in apa semua. So bila payment success, dia akan update. Okay, sekarang dia dah update semula berkaitan payment tu. So untuk digital product basically dia tak perlu delivery. So kita tak perlu processing apa semua lah, tak ada packaging. So payment status dia akan terus completed. Maksudnya duit tu dah confirm akan masuk ke account kita lah. So sebagai buyer, dia dah dapat info ni, so nanti tunggu akses kepada
voucher daripada seller ataupun apa-apa info yang seller akan send lah. Okey, sebagai seller pula anda akan dapat notifikasi yang sama. So notifikasi macam ni nanti seller boleh set satu channel Telegram untuk bot ni send semua order notification kepada channel tersebut. So anda boleh tengoklah nanti pada sub order masuk dalam channel tu kan. So nanti anda boleh check satu-satu. Okey, anda boleh copy terus semua maklumat yang ada dan anda boleh follow up semula kepada buyer ni lah. Untuk update proses seterusnya. So sangat mudah kat sini, anda boleh tengok list direct order apa semua kan. Okey, so apa lagi sebagai customer, apa lagi fungsi yang ada kat sini kan? So selain shop, so shop ini untuk customer anda. Okey, shop ini seller, buyer akan tengok ini memaparkan kategori lah, kategori semua semua produk yang ada. Contoh untuk produk wanita, dia akan senaraikan semua produk yang ada dalam kategori tersebut. So ada baju sebagai contoh, baju semua. So anda boleh letak beribu-ribu kategori, tak ada masalah. Produk pun unlimited. Anda jual barang kecantikan, boleh masuk sini kategori, ada kategori ni. Kalau anda jual kek, ini untuk kafe ataupun restoran ataupun ada delivery kek. So anda boleh masukkan kek, jenis-jenis kek, semua dengan harga dia sekali. So kalau anda aksesoris sebagai contoh macam gadget ataupun aksesori wanita, handbag, semua anda boleh masukkan dalam ni. So sangat fleksibel. Okay, so untuk lain-lain, keyboard di bawah ni anda boleh lihat. Untuk lihat account, boleh tengok history. Ini adalah my order ni untuk history ataupun sejarah pembelian order-order anda yang sebelum ni sebagai buyers. Anda juga boleh update phone number. Update phone number ni supaya seller boleh hubungi anda terus. Okey, kalau untuk delivery anda juga boleh hantar lokasi. So anda boleh share location terus dengan seller. Okey, untuk menu utama dia akan kembali kepada katalog menu tadi. Okay. So untuk hub ini untuk sebagai biasanya kita akan letakkan cara untuk kontak seller directly lah, untuk kontak seller. So seller sebagai contoh, seller akan ada username sendiri kan untuk DM direct. Ini adalah chat untuk bot di bot store. Tapi kalau untuk direct chat dengan seller, so anda boleh contact di bahagian hub. Biasanya kita akan customiskan ini untuk buyer app username seller terus untuk chat berkaitan order. So bila dah order contoh dari dekat sini tadi, so dia boleh share lah dia punya order details ni untuk follow up apa status. Okay, so saya dah order ni, so dia boleh forward ataupun copy dan pergi ke help tadi, tap dekat nama seller ni dan paste lah details tempahan anda. Okay, kebiasaannya seller akan terus follow up buyer. Okay, itu antara flow ataupun features yang ada dalam TG Store. Dalam TG Store ni, so ianya sangat, pada saya ianya sangat memudahkan seller untuk menjual di mana-mana saja. Kita jual di Facebook, kita jual di TikTok Live semua. So basically TG Store ni akan melengkapkanlah proses ataupun mengautomasikan kerja anda. So customer tak perlu nak tanya katalog, nak tengok mana kan. Anda tak perlu kena ada website, nak kena bina website apa semua. So untuk TG Store ni kita bagi dua lah, dua dalam satu. So dia ada web panel yang mana anda boleh upload semua jenis produk sebagai untuk setting dia punya payment gateway dan lain-lain. So dan untuk paparan buyers, dia boleh terus membeli di dalam aplikasi Telegram. So tak perlu install app baru, tak perlu download app baru. So dia ada Telegram, dia terus boleh access kedai bot kedai anda. So bot ni sebagai anda punya sales man ataupun sales girls lah basically. So anda ada bot ataupun salesman, sales bot sendiri di dalam Telegram yang menjadi yang menjual produk anda 24 jam lah. So dia jual produk,
dia display katalog, dia bagi info, dia collect payment terus on the spot di dalam aplikasi Telegram. So anda just terima notifikasi saja. Okey, ada order masuk, ada order masuk, ada order masuk. So tak perlu nak repeat-repeat promotion. So anda juga boleh share saja bot ini. Share bot link dalam grup-grup mana, grup Telegram ataupun di social media supaya customer boleh terus masuk ke dalam bot anda untuk buat pembelian. So ianya sangat mudah dan anda boleh access berjuta-juta pengguna Telegram yang lain. So okay, itu sahaja perkongsian. So kalau anda ingin tahu lebih lanjut berkaitan TG Store, anda boleh search username saya, dia ada di bawah ni, @ewalls, untuk bertanya lanjut, ataupun anda boleh terus ke laman web kita. Anda boleh pergi ke tgstore.top untuk lihat apa-apa package yang ada lah. So untuk awal ni kita akan offer, kita akan buka banyak slot yang pada harga promosi untuk anda cuba, dan kita juga ada slot yang free ya untuk anda, untuk kalau anda ada yang ingin mencuba, kita boleh bagi slot free untuk anda tengok bagaimana keberkesanan sistem ini ataupun TG Store ini untuk bisnes anda. Okay, sekian, jangan lupa share dan like video ini. Semoga ia memberi manfaat kepada bisnes anda. Sekian, terima kasih.